Countdown. Tahniah. Siaran langsung ini dibawakan khas kepada anda oleh Akademi YouTuber Malaysia. Sebuah inisiatif E-Didik Malaysia dan Kelab Guru Malaysia. Tumpukan perhatian anda. Siaran langsung akan bermula sebentar lagi. Link sijil akan diberikan di hujung siaran ini. Pastikan diisi dalam tempoh yang ditetapkan. Terima kasih. Hai. Assalamualaikum dan selamat petang. Bersua kembali kita di alam maya ini hanya untuk satu tujuan, menuntut ilmu secara percuma dalam talian. Selamat datang kami ucapkan kepada semua murid yang sudi bersama dengan kami pada hari ini. Juga ucapan terima kasih yang tidak terhingga kepada cikgu dan semua ahli panitia fizik atas kesudian ibu bapa dan murid-murid menjayakan tuisyen percuma anjuran Akademi YouTuber Guru Malaysia ini. Bermulanya percuma, selamanya percuma. Murid-murid yang cikgu kasihi, untuk pengetahuan kamu, bersama dengan kita ialah cikgu Hasnita binti Andi Mario dari SMK Bagan Jaya, Pulau Pinang, selaku Ketua Panitia Fizik yang akan menjadi presenter kita pada hari ini. Selain itu, ada juga Cikgu Wan Rohana binti Mahmud dari SMK Sultan Ismail Kemaman Terengganu yang menjadi control host. Cikgu Rosmaliani binti Zaini dari SMK Bandar Bitulu, Sarawak, selaku pemerhati, dan juga cikgu sendiri iaitu Cikgu Zainita binti Husin dari SK Komben Kajang, Selangor, selaku moderator kita pada hari ini. Baik, untuk pengetahuan semua, link sijil akan diberikan di akhir siaran. Kamu hanya ada masa 30 minit sahaja untuk mengisi borang tersebut. Pastikan masukkan kod, tulis nama dan email dengan betul agar tidak timbul sebarang masalah. Semua sedia maklum, hanya email e-didik sahaja, email e-didik yang aktif sahaja boleh digunakan untuk akses pautan sijil email lain. Selain email e-didik, sudah tidak boleh digunakan. Okey? Baiklah murid-murid, jadi untuk tidak melengahkan masa, cikgu persilakan cikgu Hasnita untuk memulakan pengajaran beliau. Dipersilakan cikgu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat petang kepada semua penonton, para ibu bapa, para guru, khususnya murid-murid yang cikgu kasihi sekalian. Terima kasih cikgu ucapkan kepada moderator kita, cikgu Zainita, kerana sudi bersama-sama dengan kita pada petang ini di Konti Fizik. Begitu juga kepada Cikgu Wan Rohana selaku Ketua Panitia Prinsip Perakaunan SPM yang menjadi kontrol host kita pada petang ini, dan ahli daripada Panitia Fizik Cikgu iaitu Cikgu Yani selaku pemerhati kita pada petang ini. Jadi insyaAllah pada petang ini kita akan mulakan kelas yang pertama untuk tingkatan 4 tahun 2021. Sebelum itu, cikgu ingin mengucapkan selamat datang kepada semua pelajar fizik, pelajar tingkatan 4. Okay, to all physics newbies, welcome to the world of physics. Okay, tahniah kerana berjaya memasuki kelas aliran sains. Sebenarnya tak kisahlah aliran apa yang kita masuk, sains ke, sastra ke, bukan sains. Yang penting, kita kena ada semangat untuk rajin menuntut ilmu. Dan insyaAllah kami guru-guru di Akademi YouTuber sentiasa berusaha sebaik yang mungkin untuk menyampaikan, berkongsi ilmu dengan anda semua. Walaupun sebenarnya kami ini bukanlah guru-guru yang terbaik di Malaysia ini, tetapi insyaAllah dengan pengetahuan, dengan pengalaman yang kami ada, kami akan kongsikan dengan pelajar-pelajar yang rajin mencari ilmu. Okey, cikgu nak ucapkan terima kasih kepada pelajar-pelajar yang setia bersama dengan kelas fizik pada setiap minggu. Cikgu lihat di sini ada Zulkarnain, kita ada Chongquan, kita ada Mahin, okey, Ain sebenarnya nama dia,
dan Jocelyn, okay, my student from Pagan Jaya, hello, okay. Dan juga guru-guru yang menyaksikan siaran ini, bolehlah kongsikan link kelas ini kepada mana-mana pelajar yang berkaitan. Mudah-mudahan okay, lebih ramai pelajar akan mendapat manfaat daripada kelas kita pada hari ini. Okay? Dan dengan tidak membuang masa lagi, cikgu mulakan pengajaran cikgu pada hari ini. Okay. So this is what we are going to discuss today. KKSSM Form 4, tema 1, Asas Physics, Elementary Physics. Dan hari ini kita akan cuba bincangkan dua subtopik. Yang pertama iaitu 1.1 Quantity Physics, Physical Quantities. Kita akan bincang kuantiti asas dan kuantiti terbitan, base quantity and derived quantity, and then second we are going to discuss about scalar quantity and vector quantities, okay, quantity skala dan quantity vector. Okay, terima kasih diucapkan kepada Puan Saniza kerana turut bersama-sama pada petang ini. Puan Saniza ni sebenarnya PK Koko sekolah saya ya. Mana beliau dapat link ni. Okay, okay. So, anak-anak yang cikgu kasih sekalian, okay, as usual, my class will be conducted in both language, English and Bahasa. Okay, so if you are good to go, cuba type sedikit dekat ruangan chat tu kalau anda telah sedia untuk belajar. Tuliskan di sana, sedia cikgu. Okay, I'm ready teacher. Okay, before that, you can write your name and which school you are from. Bolehlah tuliskan nama dari sekolah mana anda belajar. Okey, cikgu perkenalkan dulu barisan panitia fizik yang ada di Akademi YouTuber. Kalau anda lihat, inilah barisan guru-guru yang telah menghasilkan ratusan video PDPC untuk dimanfaatkan oleh guru fizik dan pelajar fizik seluruh Malaysia. Termasuklah di sana tu ada gambar Cikgu Yani kalau anda lihat. Okey, jadi buat masa ini ada 3 orang tenaga pengajar untuk fizik ini, iaitu kita ada Cikgu Kok di hujung sana kalau anda lihat, Cikgu Yani dan Cikgu sendiri. Dan insya Allah pada masa akan datang akan ramai lagi guru-guru fizik yang akan mengambil giliran untuk berkongsi ilmu dengan anda. Okey. So, kalau sudah sedia ya Kirtana, Aisyah, Umairah. Okey, semua sudah sedia. Okey, satu lagi cikgu nak war-warkan. Okey, sebagai hadiah untuk anda yang rajin mengikuti kelas fizik, selalunya di akhir setiap kelas, cikgu akan kongsikan slide yang cikgu tunjuk dalam kelas ini dalam bentuk PDF. Okey. Jadi nanti anda boleh pergi semula ke video ini dan klik pada pautan link PDF itu untuk anda simpan muat turun nota ini sebagai rujukan. Okey. Selalunya selepas pukul 5 ke atas kamu boleh pergi semula ke video ini nanti dan kamu bolehlah muat turun. Okey. Panisa, selamat sejahtera, Kirtana. Okey. So apa itu fizik? Okay, what is fizik? Okay, bila kita sebut tentang fizik, macam yang cikgu pernah kongsikan di kelas sebelum ini, sebenarnya kita ini sangat dekat dengan fizik ya, Cikgu Zainita. Our daily life ini a lot to do with physics. Okay, banyak dalam apa yang kita lihat, apa yang kita lakukan setiap hari itu banyak yang boleh kita jelaskan melalui fizik sebenarnya. There are physics explanation behind all things we see, we observe, we do every day. So physics ini sebenarnya adalah satu disiplin ilmu sains yang mengkaji mengenai jirim dan tenaga. Okay. Physics is a study about matter and energy. Dan selain itu dalam fizik ini kita juga belajar mengenai fenomena yang berlaku setiap hari di sekeliling kita. It is a study of daily occurrences or phenomena around us. Okay, cuba pelajar type di ruangan chat itu apa contoh fenomena ini? Apakah yang kita maksudkan dengan fenomena? What is the meaning of phenomenon or daily occurrences in our daily life? Cikgu bagi satu contoh. Okay, cikgu bagi satu contoh pasang surut air. Itu kita panggil fenomena. Pantulan cahaya, reflection of light. Itu contoh fenomena. Bayu laut, bayu darat, sea breeze, land breeze, example of phenomena. Okay, dan ada banyak lagi sebenarnya, so anda boleh respon pada ruangan chat
apa yang anda faham dan boleh berikan contoh fenomena. So this is the first thing you must know when you study physics, apa sebenarnya yang akan kamu belajar dalam fizik. Fizik is not only about engineering. Saya selalu katakan ini kepada pelajar, fizik ni bukan tentang kejuruteraan semata-mata. It's not all about architecture, bukan tentang arkitek semata-mata. Okay, bayu darat, miraj, okay, pembiasan cahaya, bayu laut, peleburan ais, yes. Okay, ini adalah beberapa contoh fenomena and daily occurrences. Okay, kita tengok yang seterusnya. Okay, cuba tengok pada gambar ni. Apa yang kita belajar dalam fizik? Apa yang akan kamu belajar dalam fizik? Khususnya pelajar-pelajar tingkatan 4. Okay, tengoklah gambar yang cikgu tunjuk di skrin sekarang ni. You tengok benda tu bergerak kan? Ni sebenarnya adalah satu motor. Okay, dalam fizik kita belajar gerakan. We learn about motion. Okay, example. Yes, Aiman, inertia. What else? Okay, we learn about. Okay, tengok gambar ni mesti semua kenal. Siapa dalam gambar ni? Okay, dalam gambar ni siapa? Bila kita tengok gambar ni, we know this diagram is related to gravity. Itu Sir Isaac Newton. Okay, gravity. Then, tengok gambar ni pula. What can you see in that diagram? Can you respond in the live chat, pelajar-pelajar? Okay, cuba kita lihat gambar ni. Ini adalah contoh tenaga nuklear, production of nuclear energy. Ada bab dalam fizik ini kita bincang. How is this nuclear energy produced? From what process? Dia panggil proses apa? To produce radioactive, to produce nuclear energy. Okay. Dan contoh contoh yang lain lagi. Okay, another example, this is what we call as miraj. Okay, logam maya. Cikgu Zainita, biasa tak kalau kita pandu kereta tengah-tengah hari tu, kadang-kadang kita tengok depan jalan tu ada seakan-akan lopak air di hadapan. Biasa kan? Biasa eh? Okay. So ini adalah Betul. Ini sebenarnya adalah kita panggil dia logam maya ataupun in English we call it as miraj. Okay. Satu fenomena yang berkaitan dengan pantulan dalam penuh. Total internal reflection. Nanti kita akan belajar dalam topik cahaya. Okay. Light, wave and optik. Cahaya, gelombang dan optik. Okey, lagi contoh. Bila tengok contoh ni, tadi ada yang tulis bayu laut, bayu darat. Okey, sea breeze, land breeze. Okey, kalau kita perasan bila kita pergi ke kawasan pantai pada waktu siang, okey, pada waktu tengah hari, kita dapat rasakan ada angin yang bertiup dari laut, okey, ke arah kita. Okay, kalau kita perasan lah. Dan kalau kita berdiri di pantai yang sama pula pada waktu malam, keadaan sebaliknya berlaku. Ada angin daripada darat bertiup bertiup ke arah kita. So ini yang kita katakan bayu laut dan bayu darat. This is what we call as sea breeze and land breeze. Kenapa kalau waktu siang angin itu bertiup dari laut ke darat? Kenapa pada waktu malam pula sebaliknya dia bertiup dari darat ke laut? Ini ada penjelasan dia. Ia berkaitan dengan specific heat capacity. Okay, muatan haba tentu. Okay, dan ini lagi contoh. Okay, cuba kita tengok apa yang di dalam genggaman. Apa yang ada dalam genggaman tangan. Cikgu Zainita boleh lihat tak apa yang ada pada genggaman orang dalam gambar tu? Nampak macam apa ni, bola jernih kan? Dan di dalam tu ada apa? Di dalam tu ada nampak macam gambar lah. Apa matahari tu kan? Ada image kawasan sekeliling itu. Image betul? Tu kan kawasan tu. Bagaimana image tu boleh terbentuk di dalam tu dan seperti itu keadaannya. Ini yang kita panggil sebagai pembiasan. Okay, pembiasan cahaya. Refraction of light. Ini nanti kita akan belajar dalam kanta, okay, lens dalam topik optics. Okay, Syam Mirza, ya, hari ini kita belajar, Syam Nurin, hari ini kita akan belajar kuantiti fizik. Okay, cikgu perkenalkan dulu kepada kamu apa yang ada dalam fizik ni, apa bidang-bidang yang kita ada sebelum kita masuk kepada isi pelajaran pada hari ini. Okay, nak belajar fizik ni kita mesti minat, okay. Bukan semata-mata, oh, masuk aliran sains. Okay,
hebat, nampak hebat. Okay, belajar fizik, kimia, bio. But towards the end nanti gagal semua peperiksaan. Kita tak mahu macam tu. Okay. Kita belajar jangan semata-mata kerana A+. But kita sedarkanlah kerana ilmu itu sendiri. Okay, tak rugi sebenarnya. Okay, ini contoh beberapa bidang dalam fizik. Kalau kamu lihat dia ada cahaya, kita belajar tentang atom, we learn about sound, heat, friction, gravity, magnetism, inertial forces, electricity and many more. Ada banyak lagi. Ini hanyalah sebahagian saja daripada apa yang ada dalam fizik. Okay, so itu sedikit pengenalan. Okay, cikgu nak mulakan kepada isi pelajaran. Okay, ini apa yang akan kita kupas pada hari ini. Topik yang pertama, kuantiti fizik 1.1. Okay, so di akhir pelajaran ini nanti, cikgu harap kamu dapat faham perkara-perkara yang berikut. Yang pertama, menerangkan kuantiti fizik. Okay, apa itu kuantiti fizik? Yang kedua, kamu boleh bagi contoh kuantiti asas dan kuantiti terbitan. Okay, yang ketiga, menuliskan kuantiti fizik dalam unit SI dia. Okay, dan akhir sekali, menerangkan contoh dengan contoh apa itu kuantiti skala dan kuantiti vektor. Okay, dan ini dalam bahasa Inggeris dia. Okay, we will focus on physics, physical quantity. What does physical quantity means? Later on, you have able to explain with example base quantity and derived quantities. And together with their corresponding units. Okay. Plus, in the end of this lesson, you will able to explain with examples what are scalar quantity and vector quantities together with their units. Okay, boleh ya? Pelajar-pelajar semua, kita teruskan. Okay. So first, apa itu quantity physics? What does physical quantities means? Okay, sebelum kita kupas, kita kena tahu dulu. Okay, topik pertama ni, it's about measurement. Pengukuran. Okay, pelajar tahu tak apa itu pengukuran? What is measurement refers to? Kenapa kita perlu mengukur? Penting tak pengukuran ini? Okay, so untuk menjawab soalan-soalan seperti ini, okay, kalau anda nak menjadi pelajar fizik yang berjaya, anda kena tanya banyak soalan. Okay, selalunya saintis ni kat Cikgu Zainita, mereka memang tanya banyak soalan, betul? Betul, betul. Sebenarnya daripada soalan itulah nanti mereka akan peroleh konsep-konsep yang baru yang disebatikan dengan konsep-konsep yang lama sebelum itu. So kita come out dengan a new invention. Okay? Kena rajin bertanya Cikgu Asnita. Ya, baru kita faham. Kan? Kunci ilmu itu rajin bertanya. Dan kita tanyalah kepada guru. Tak kisahlah siapa guru yang mengajar anda sekarang ni. Contohnya ada ini siapa mengajar ni, Cikgu Hasnita first time tengok kelas ni. Okay, tanya, okay, anda jangan malu. Okay, apa itu pengukuran? Okay, pengukuran merupakan satu kaedah untuk menentukan nilai kuantiti fizik. Okay, kalau kita nak tahu sesuatu tu nilai dia berapa, kita kena ukur. Okay, it is a method to determine the value of a physical quantity. Okay, sekarang bagaimana pula kita mengukur? How do measurement conducted? How do we measure? Macam mana kita nak ukur sesuatu benda? Sebenarnya ada dua cara untuk kita mengukur. Okay. Yang pertama, kita ukur secara langsung. Okay. Directly. Contohnya menggunakan alat pengukur. Okay. Contoh saya ada satu barang di sini. Saya nak tahu berapa panjang barang ni. So, apa yang perlu saya lakukan? Ambil pembaris, cikgu ukur panjang dia. So saya dapat tahu berapa nilai panjang okay, benda ni. So itu kita katakan pengukuran secara langsung, directly, okay, using a measuring instrument. Another way, we call it as indirect, okay, secara tidak langsung. Okay, secara tidak langsung ni macam mana? Kadang-kadang ada nilai yang kita perlu dapat melalui pengiraan, okay, ataupun penggunaan formula. Melalui pengiraan ataupun penggunaan formula. Through calculation or formula. So this is what we call as indirect measurement. Pengukuran secara tidak langsung. Okay, cikgu bagi contoh untuk kedua-duanya. Ini contoh untuk apa yang kita boleh ukur secara langsung menggunakan alat-alat pengukur panjang. Okay, kita ukur panjang menggunakan apa?
what do we use to measure length? Okay, student, you can respond. Boleh guna pembaris. Contoh, we can use meter rule. Suhu, temperature, we are using thermometer. Okay, thermometer. Jisim, mass, kita ukur menggunakan apa? Contoh, neraca penimbang. Triple beam balance, neraca tiga palang. Okay, time, masa, ukur menggunakan apa? Stopwatch. Okay, contoh, jam randik. Arus, elektrik. Electric current. Dalam makmal kita ukur menggunakan ammeter. Okay, ammeter ataupun micro ammeter. Ini adalah contoh. Okay, dan banyak lagi sebenarnya. Okay, cikgu bagi beberapa contoh untuk kamu boleh lihat. What are those things we can measure directly using a measuring instrument? Okay, yang seterusnya, secara tidak langsung, apa contoh? Okay, contohnya kita nak ukur pecutan. Okay, Cikgu Yani, kita nak ukur pecutan troli. Di dalam makmal kita buat eksperimen troli kan? Okay, kita nak ukur pecutan. Kita gunakan formula. Ada formula dia kan? Pengiraan dia secara matematik. Ya, sebab betul. Kita tak boleh dapat direct melalui eksperimen ataupun aktiviti yang kita lakukan. Okay, so kita kena gunakan formula. So pelajar fizik ni satu benda yang you kena ada calculator. This will be your very best friend dalam fizik ni. Bukan saja matematik, fizik pun ada beberapa topik yang terlibat dengan calculation, matematik. Tempo, period. Okay. Kita kira juga melalui formula. Rintangan, resistance. Okay, rintangan ni dalam bab electricity, nanti kamu akan belajar bab elektrik. Kita kira menggunakan formula juga. So do momentum, kerja, work, kecekapan, efficiency and many more. Ada banyak lagi. So daripada slide ini, anda boleh faham ada dua cara kita boleh lakukan pengukuran. Secara langsung menggunakan alat pengukur, secara tidak langsung melalui pengiraan ataupun formula. Directly using measuring instrument and indirectly through calculation or formula. Okay, so cikgu harap setakat ini pelajar-pelajar semua okay. Akhir tanah, jam randik, yes. Ammeter, congkuan, yes. Itu frekuensi. F equal to 1 over T. Frekuensi pun kita boleh kira juga melalui formula. Period, tempo boleh kira melalui formula. Okay, sekarang kita nak pergi. Kita dah tahu apa itu pengukuran, kenapa pengukuran itu penting supaya kita boleh tahu nilai kuantiti fizik. Okay, sekarang kita nak lihat apa contoh alat pengukuran. Okay, cikgu bagi beberapa gambar di sini. Ini semua mesti kenal. Okay, pelajar darjah satu pun kalau tanya mesti tahu apa nama alat ini. Ini adalah pembaris. Okay, meter rule. Kita guna untuk ukur panjang. Measuring tape, pita pengukur. Ukur panjang juga. Okay, yang ini nak ukur apa agak-agak gambar ini? Siapa boleh respon dekat live chat? Okay. Yang gambar ni agak-agak kita ukur apa? Kalau Cikgu Zainita tengok gambar ni, okay. Agak-agaknya gambar ni kita guna untuk ukur apa ni? Ini jam randik. Ini apa? Dia nampak macam jam randik sebenarnya. Macam jam randik kan? Macam jam randik. Tapi cuba saya zoom. Cuba tengok tu. Ni selalu nampak kat sesi minyak ni. Betul dekat sesi minyak kan. Kalau kita nak isi angin tu, angin tayar tu biasa ada alat kan. Maksudnya untuk isi angin. So kita nak ukur tekanan. Okay, to measure pressure. Kita nak ukur tekanan. Nah, ini contoh ammeter and voltmeter. Pump dekat petrol. Dekat pump petrol. Betul mana. Dia pun mesti biasa tengok tu nak isi angin dalam tayar. Okay. Dan kita ada ammeter di sini, voltmeter untuk ukur arus dan voltage, to measure electric current and voltage, potential difference. Okay, dan ini kita ada apa ni? Biasa ni boleh jumpa di makmal sekolah. Kita panggil dia spring balance. Okay, neraca spring. Ini kita guna untuk mengukur berat ataupun weight. Dan ni ada satu lagi. Apa nama alat ni? Nak isi angin bola, boleh juga tapi nanti bola kamu tu cikgu takut pecah sajalah sebab dia tak perlu guna pump tu nak isi bola. Boleh tapi pressure dia guna yang rendah saja. Okay, ini kita panggil neraca tiga palang. Okay, triple beam balance untuk mengukur jisim. Dia tak sama, yang ni kita nak ukur berat,
Yang ini kita nak ukur jisim. Okay, dan ini ini alat yang paling laris sekarang ni ya Cikgu Zainal. Kita pergi mana-mana pun kita akan cikat. Memang ada lah. Tembak sana, tembak sini. Tembak. Tembak. Jangan tak tembak. Okay. Ini kita panggil thermometer. Dah jadi wajib mana-mana tempat pun mesti ada. Kan? Kalau tak tembak tu menjadi kesalahan. Tak boleh masuk. Tembak dulu. Okay. Kita guna thermometer to measure pressure and this is stopwatch. Okay, jam randik. Jam itu randik. Betul, jam randik. Jam randik. Okay, ini yang digital. Jam randik lah untuk mengukur masa, stopwatch to measure time. Okay. Okay, sekarang kita lihat. Okay, kuantiti fizik. Kita nak masuk. Apa kita dah tahu pentingnya mengukur, apa contoh alat-alat pengukuran. Sekarang kita nak ukur kuantiti fizik. Apa itu kuantiti fizik? What is the meaning of physical quantity? Trending, Adam Harris kata termometer sekarang trending. Okay, so apa itu kuantiti fizik? Cikgu percaya pertama ni semua dah belajar bab ni. So kita anggap ini sebagai ulang kaji apa yang telah anda pelajari di sekolah sebelum ini. Okay, kuantiti fizik adalah apa-apa kuantiti yang boleh diukur. Okay, quantities that can be measured. Kalau dia tak boleh diukur, kita tak panggil dia kuantiti fizik. Okay, boleh diukur. Okay, satu lagi, kuantiti fizik ini kita nyatakan dalam magnitude bersama dengan unit. Magnitude maksudnya nilai, 100 joule. Okay, 100 itu nilai dia, masa 10 saat, 10 itu magnitude. Saat itu adalah unit. Okay. 10 is the magnitude for time and second is the unit. Okay. Example, temperature 45 degree Celsius. So 45 is called as the magnitude, the value, and degree Celsius is the unit. Okay. Next, ini contoh apa yang kita panggil sebagai quantity fizik, physical quantity. Isi, mass, luas, area isi padu, volume, masa, time, okay, dan yang lain-lain anda boleh baca di sana. Muatan haba tentu, specific capacity, impulse and many more. Okay, that can be measured. Keyword dia quantity yang boleh diukur. Okay, sekarang kita pergi aktiviti satu. Cikgu berikan kamu beberapa statement, berapa pernyataan di sini. Cuba kamu kenal pasti dalam setiap statement, in each statement, what is the physical quantity involved plus the magnitude and unit for each. Kamu baca pernyataan dan cuba kenal pasti di mana quantity fizik dan apakah magnitude dan unit yang terlibat di sana. Okay, kita lihat yang pertama. Ketinggian Gunung Everest ialah 8849 meter. Okay, the height of Mount Everest is 8,849 meter. Ini gambar Gunung Everest. Okay, so what is the physical quantity in this statement? Apa quantity fizik yang ada di sini? Kalau kamu baca, so quantity fizik dia adalah tinggi. Okay, height. Height. Height ini kita boleh ukur. So dia adalah quantity fizik. Height is measurable. So it is a physical quantity. Okay. Agak-agak kita ukur tinggi menggunakan apa? Pelajar-pelajar tahu tak? What is the thing we use to measure height? Agak-agak logik tak kita nak ukur guna pembaris nak ukur height? Nak guna measuring tape? Tak logik kan Cikgu Zainita? Betul lah. Sebab tinggi tu. Buat. Tinggi. So kena dia ada alat. Nak pakai pembaris. Cuba pelajar. Berapa ratus pembaris, berapa ribu pembaris yang kita perlukan nak ukur itu tak logik kan? Okay, so mungkin pelajar-pelajar boleh kongsikan sekiranya anda tahu apa nama alat yang kita gunakan untuk mengukur ketinggian Gunung Everest ni. Macam mana mereka tahu tinggi dia 8849 meter. Cuba kongsi. Nanti Cikgu Wan Rohana akan kongsikan jawapan kamu. So apa magnitude di sini? So magnitude dia adalah nilai. So nilai dia sebenarnya salah cikgu. Yang ini sebelum ni cikgu buat soalan Gunung Kinabalu. Saya lupa nak padam di sini. So sebenarnya dia adalah 8849 meter. So anda boleh betulkan nanti. So 8849 tu adalah magnitude dan unit dia adalah meter. Okay, cikgu ulang ya. Sini ada kesilapan. Sepatutnya dia 8849
Okay, dan unit dia meter. Magnitude tu cikgu tulis dengan tulisan merah. Unit dia tu yang tulisan berwarna biru. Okay, kita pergi pula statement yang kedua. Okay, statement yang kedua. Kenal tak orang dalam gambar ni? Pengukuran tu salah, cikgu silap tulis. Yang 4095 tu adalah ketinggian untuk Gunung Kinabalu kalau kamu lihat soalan dalam buku teks. Tapi di saat akhir cikgu tukar kepada Gunung Everest. So dia sepatutnya 8849. Okay, ya? Adam Haris maklum yang lain. Okay, sekarang kita tengok pernyataan yang kedua. Cikgu Zainita kenal tak orang dalam gambar ni? Muhammad Puzi ni. Muhammad Puzi, okay. Muhammad Puzi tu nama ayah dia sebenarnya. Nama dia Muhammad Rizwan. Muhammad Rizwan. Beliau ni adalah salah seorang atlet paralimpik kita. Okay, walaupun serba kekurangan tapi sebenarnya telah menjadi juara dunia. Okay, juara dunia di mana? Kalau anda ingat sukan Olimpik Rio 2016. Okay, Paralimpik Rio 2016. Beliau telah memenangi pingat emas dalam acara 100 meter pecut kategori T36. Beliau ni mempunyai masalah cerebral palsy yang berkaitan dengan saraf. But even though walaupun kekurangan itu bukanlah penghalang untuk dia untuk mencipta kejayaan di puncak dunia, Cikgu Zainita. Jadi sepatutnya kita boleh ambil contoh daripada insan-insan yang sebegini. Okay. Kekurangan kita itu bukanlah alasan untuk kita mencipta kejayaan. Jadikan kekurangan kita itu sebagai satu peluang sebenarnya untuk kita mencipta banyak kejayaan di luar sana. Okay, eh? So, kalau kamu baca, if you read from this statement, Muhammad Rizwan, Muhammad Puzi is a Malaysian Paralympian who created a world record with a record time of 11.87 seconds. Okay, in the 100 meter sprint event T36 category in the 2018 Asian Para Games. Atas tu, beliau merupakan atlet Paralimpik Malaysia yang mencipta rekod dunia dengan catatan masa 11.87 saat dalam acara 100 meter pecut di sukan Para Asia 2018. Okay, so pelajar, cuba anda lihat pada pernyataan ini yang manakah yang kita panggil sebagai quantity physics. Where to find the physical quantity in this second statement? Cuba lihat dekat mana quantity fizik dia. And what are the related magnitude and its unit? Apa magnitude dan unit dia? Okay, so apa, mana kita punya physical quantity di sini? Yang pertama adalah masa. Okay, anda lihat masa. Okay, time. Time is a physical quantity. Apa magnitude dia? 11.87 saat. 11.87 second. 11.87 is the magnitude and second is the unit. Okay, selain masa, ada satu quantity lagi di sana, physical quantity lagi di sana. Cuba lihat yang mana. Okay, kalau anda baca di baris ini, 100 meter pecut. Okay, 100 meter pecut. Okay, so adalah distance, jarak. Okay, jarak 100 meter. 100 itu adalah magnitude dan meter itu adalah unit. Okay. Ada yang respon ke alat pengukuran yang kita guna untuk mengukur ketinggian Gunung Everest? Setakat ni tak nampak lagi ni. Ada jawapan daripada tu nama alat. Soalan ni tak ada, jawapan ni tak ada lagi tu. Walaupun dah bagi soalan. Adam Haris. Apakah nama alat? Measuring tape. Betul, kata Adam Haris guna measuring tape. 8,000 meter measuring tape. Berapa besar measuring tape nak guna tu. Okay, ya. Cuba lagi, cuba lagi. Usaha lagi dapatkan nama alat yang kita guna untuk rekod ketinggian. Boleh Google juga kalau kamu nak tahu jawapan dia. Okay, nanti cikgu kongsikan. Okay, so kita pergi statement yang ketiga. Okay, kelajuan cahaya di dalam vakum ialah 3 × 10^8 meter per saat. The speed of light in vacuum is 3 × 10^8 meter per second. Okay, speed of light in vacuum 3 × 10^8 meter per second. So what is the physical quantity involved here? Apa quantity fizik yang boleh kita
cari daripada pernyataan ini? Satu saja di sana, laju. Okay, laju. Speed. Okay, laju. Speed. Okay, so apakah magnitude dia? Magnitude dia 3 kali 10 kuasa 8. 3 times 10 8 is the magnitude. Well, the unit is meter per second. Okay, jelas eh? Okay, kita pergi statement yang keempat. Chong Kuan use barometer. Are you sure? Nanti Cikgu Kok marah kamu ni. Barometer kita guna untuk ukur apa? Saya rasa Chong Kuan ni pelajar Cikgu Kok eh. Saya rasa dia pelajar Cikgu Kok. Itu kan Nana Dingle Bell tu, dia kaki. Barometer kan, kita guna. Dia kaki. Aisyah Humaira. Aisyah Humaira. Pandai Aisyah Humaira. Ini jawapan yang cikgu cari. Okay. Alat yang kita guna untuk ukur ketinggian, altimeter. From the name itself kita boleh tahu alti. Alti itu merujuk kepada altitude, ketinggian. Okay, altitude bermaksud altitude maksud dia ketinggian daripada aras laut. Okay, altitude. Itulah nama alat yang kita gunakan untuk mengukur ketinggian yang sangat tinggi. Contoh puncak gunung, puncak bukit yang mustahil kita nak gunakan pembaris ataupun tape, meter, meter tape. Okay. Okay, dan kita lihat contoh yang keempat ni. Okay, tengah-tengah hari ni nampak kopi, secawan kopi tiba-tiba pula rasa kering tekak eh. Termometer kita letak. Cikgu tak jumpa gambar yang ada termometer. So cikgu ambil sedelah cawan kopi ni. Okay. Termometer yang diletakkan ke dalam secawan kopi panas menunjukkan bacaan 75 darjah Celsius. A thermometer which placed in a cup of a hot coffee shows a reading of 75 degree Celsius. So what is the physical quantity involved here? Pakcik Google. Aisyah kata pakcik Google. Bagus Aisyah eh. Okay. Okay. Adam kata soalan seterusnya. Nanti kita bagi soalan seterusnya. Okay. So what is the quantity here? Kirtana. Okay. Muhammad Zulkarnain. Tak apa. Lambat. Tahniah. Terima kasih. Masuk juga kelas kita. Cikgu tahu yang berada di pantai timur dan Johor hari ini sebenarnya adalah hari persekolahan eh. Cikgu Zainita. Namun masih ada pelajar kita yang dari pantai timur menyertai. So syabas dan tahniah cikgu ucapkan. Yeah, terima kasih. Tak apa, lambat tak apa. Janji kita ada kesungguhan nak mengikuti kelas itu. Itu sudah cukup bagus bagi cikgu. Okay. Google penyelamat Adam Haris. Sometimes ya yeah, yang menjadi penyelamat. Kamu sesat di mana-mana pun Google lah. Google Map. Mesti dapat cari jalan pulang. Okay. So what is the quantity here? Temperature, suhu. Okay, kita ukur suhu di sini. Boleh diukur menggunakan termometer. Apa magnitude dia? What is the magnitude? 75. Okay. And the unit is degree Celsius. Okay. Degree Celsius. So Cikgu Zainita, apa kata kita berehat dengan secawan kopi sebentar? Okay. Tengok kopi tu rasa dah minum pula. Okey, kita lihat seketik. Tahukah anda tuition online percuma? Ya, pertama di Malaysia. Gandingan para guru menghasilkan yang terbaik. Memenuhi keperluan pembelajaran anda. Semua mata pelajar percuma. Dibawakan kepada anda oleh Akademi YouTuber Malaysia, Inisiatif E-Didik Malaysia dan Kelab Guru Malaysia. Tahniah, terima kasih. Okey, terima kasih. Boleh teruskan. Okey, kita kembali lagi. Okey, pelajar-pelajar yang baru saja menyertai kelas ini, selamat datang. Cikgu ucapkan a very good afternoon to you and welcome to our physics lessons. Okay, now we are discussing about physical quantity. The first topic on Form 4 KSSM 2021. Okey, kita teruskan dengan tajuk seterusnya. Okey, tadi cikgu bincangkan
pengukuran, measurement. Kenapa penting kita mengukur? Apa contoh alat-alat, example of measuring devices? Okay, and now kita nak masuk kepada quantity asas dan quantity terbitan. Base quantity and derived quantity. Okay, so what does base quantity means? Apa maksud quantity asas ini? Okay, nama dia pun asas. Okay, from the name base. Okay, maksudnya ia adalah quantity fizik yang tidak boleh diterbitkan daripada quantity fizik yang lain. Okay. Base quantity is a physical quantity which cannot be derived from any other physical quantity. Maksudnya dia yang asas tu. So dia tak boleh, kita tak boleh peroleh dia daripada mana-mana quantity yang lain. Okay. Manakala quantity terbitan pula adalah quantity yang boleh diperihalkan dalam sebutan quantity asas. Derived quantity is a physical quantity which can be described in terms of base quantity. Contoh, quantity terbitan ini biasanya kita dapat daripada formula, daripada persamaan. Sama ada melalui hasil darab ataupun bahagi quantity asas. Okay, we determine derived quantity from mathematical operation. Okay, mathematical operation either through multiplication or division of base quantity. Okay, nanti kita lihat contoh. Okay, kita tengok apa contoh quantity asas dan quantity terbitan. Okay, sebelum ini untuk KBSM kita belajar 5 saja quantity asas. Betul eh Cikgu Yani, dalam silibus yang lama KBSM ada 5 saja kuantiti asas, dan yang terbaru ini KSSM telah ditambah 2 lagi kuantiti asas yang terbaru. Walaupun kita jarang sebenarnya guna dalam fizik 2 kuantiti yang terbaru ni, tapi kita kena ambil tahulah. Now ada 7. We have 7 base kuantiti. Yang pertama adalah panjang, length. Okay, length, dan simbol dia adalah L, huruf L kecil. Kamu kena kenal simbol setiap quantity ini. Dan second kita ada jisim, mass. Mass, simbol dia M, small m, huruf M kecil. And then we have time, masa. Masa, simbol dia adalah T. Okay. Then suhu, thermodynamic yang keempat. Thermodynamic temperature, simbol is capital T, huruf T besar untuk temperature. Kemudian dapat, okay, betul, Zulkarnain. Okay, arus elektrik yang kelima, electric current, the symbol is I. Okay, I, electric current. Kemudian yang keenam ini, ini yang baru, keamatan berluminosity. Okay, luminous intensity. Apa keamatan berluminosity ni? Luminous intensity ni berkaitan dengan fotometri sebenarnya. Satu bidang yang kita panggil fotometri. Ia adalah kebolehan kita untuk mengukur keamatan sesuatu cahaya, itu keamatan berluminosity. Berapakah keamatan sesuatu sumber cahaya itu. Okay, dan sebenarnya cikgu ada jumpa satu video tentang keamatan berluminosity ini. Nanti cikgu akan pastekan link video tersebut dalam description video cikgu ni selepas habis kelas nanti. So anda bolehlah melihat. Itu bukan video cikgu lah, video yang saya dapat daripada YouTube yang mungkin anda boleh faham daripada sana apa maksud keamatan berluminosity ini. What is this luminous intensity refers to? Okay, then kita ada satu lagi quantity bahan, amount of substance. Okay, simbol dia adalah N. Okay, dan ini adalah unit untuk setiap quantity. Pelajar tolong jangan keliru quantity dan unit. Okay, please don't get confused quantity and unit. Okay, ini panjang, unit dia meter. Dan meter ini kita boleh tulis dalam short form, you can write meter in terms of M. M. So L itu the quantity, length, meter, M is the unit. Okay. Dan kita jisim, kita ada jisim yang kedua. Kita ukur jisim dalam unit kilogram, the SI unit, standard, unit yang standard. Okay. And kilogram can be written in kg. Okay, kg. Kemudian kita ada masa. Unit kilogram. Time. Okay, masa adalah
second. Untuk second, simbol untuk unit second adalah S. Okay, 100 second, 50 S. Kita tahu itu adalah masa. Suhu thermodynamic. Okay, thermodynamic temperature adalah Kelvin. Walaupun dalam sehari-harian kita banyak guna unit degree Celsius, darjah Celsius dan Cikgu Zaini, tetapi sebenarnya dalam fizik unit asas untuk suhu termodinamik adalah Kelvin. Terutamanya nanti bila kita Kelvin berhadapan dengan hukum gas, gas law, kita gunakan suhu mutlak iaitu Kelvin, dan Kelvin ini simbol dia adalah capital K. Arus elektrik, electric current, ampere, kita ukur current 50 ampere, 50 A. So simbol untuk ampere is capital A. Dan yang ini keamatan luminosity, luminous intensity, kandila unit dia CD. Okay, kandila. And amount of substance kita ukur dalam unit mole, M-O-L. Okay, M-O-L-E. Dan simbol dia adalah mole. Yang ini kamu tak boleh letak dia M. Mesti tulis mole. Kalau M itu dia dah jadi lain dah. M itu nanti dia jadi meter panjang. So kalau amount of substance mesti tulis M-O-L. Jangan pandai-pandai pergi shortcut pula M. Kalau M tu dah masuk kuantiti lain dah panjang. M salah eh. Yes. Okay, kita tengok pula. Itu adalah kuantiti asas. Ada 7 kesemuanya. Okay, sekarang kita lihat pula kuantiti terbitan. Kuantiti terbitan ni ada banyak lah. Ini selain daripada 7 tu, semua yang lain kita panggil sebagai kuantiti terbitan. Contoh, isi padu, volume. Simbol dia V, huruf besar. V huruf besar. Macam mana kita nak kira volume, isi padu? Panjang kali lebar kali tinggi. Ini daripada sekolah rendah kita dah belajar matematik asas. Okay, isi padu. Dan unit dia adalah meter padu, cubic meter. Okay, the unit. Dan density, ketumpatan. Macam mana kita kira ketumpatan? Mass per volume. Okay, mass, jisim, bahagi dengan isi padu. So, ini adalah sebutan dia dalam kuantiti asas. M, ini adalah jisim. Dan di bawah ini adalah isi padu. So bila kita combine dia, kita akan dapat unit di M ini dalam kilogram, jisim, isi padu, meter padu, meter cube. So kita dapatlah kilogram per cubic meter. Okay. Hal laju, velocity. Velocity dia V juga. Tapi apa beza dia dengan volume? Volume ini dia huruf besar, V, capital letter. While velocity ini dia small letter of B, huruf B kecil. So dia ada beza, besar dengan kecil dalam fizik ni dia berbeza. So anda kena perhatikan menggunakan simbol yang betul. Okay. Hal laju. Hal laju adalah sesaran bahagi dengan masa. Displacement divide time. Okay. So sesaran ini adalah panjanglah L, unit dia pun meter L. So unit dia meter per second. Okay, velocity is written in terms of meter per second. Charge, electric. Okay, charge electric, arus darab masa. Current multiply by time. Kita akan dapat electric charge. So apakah unit dia? Arus kita ukur dalam ampere. Measure current in a unit of ampere. So A. And current time is measured in a unit of second. So kita combine, dia akan dapat ampere second. Ataupun dia punya unit khas adalah dalam coulomb. Okay, C-O-U-L-O-M-B, capital C, unit dia untuk charge coulomb. Setengah-setengah quantity, dia ada unit yang khusus. Kita lihat nanti. Ini adalah beberapa contoh lagi. Sebenarnya contoh ni, jadual ini ada dalam buku teks kamu. Dan kamu bolehlah rujuk slide cikgu ini untuk lengkapkan latihan dalam buku teks kamu. Okay. Ini area. Okay. Macam mana kita dapat area? Panjang kali lebar. Length multiply by wide. So kita dapatlah meter square. Square meter. Meter persegi. Si padu sama sekali lagi. Okay. Ketumpatan seperti tadi.
velocity pun sama. Okey, sebelum tu ada soalan ke daripada pelajar kita, Cikgu Zainita? Ah, itulah. Kirtana ada tanya tu, cikgu apa beza molekul dengan mol? Apa beza molekul dengan mol? Okey, mol itu adalah unit dia. Okey. Mol itu adalah unit dia. Molekul itu bilangan yang ada. Contohnya kalau dalam kimia anda belajar 1 mol sama dengan 6.02 kali 10^22. Maksudnya 1 mol ini kita anggap dia bersamaan dengan 12 gram karbon. Kalau cikgu tak silap lah, kalau saya dah lama tinggalkan chemistry. So tapi kalau tak silap, okay, 1 mol sama dengan 12 gram karbon. Maknanya dalam 12 gram tu adalah molekul karbon di dalam itu. Okay. Kirtana boleh. Molekul adalah gabungan bukan logam. Ini kita belajar topik lain lah. Kita belajar atom, molekul, ion. Okay, molekul. Betul kata Chong Puan tu, dia gabungan bukan logam. Kalau dia single tu dia atom. Okay, kalau dia satu saja atom, dia bergabung dia menjadi molekul. Dan satu lagi ion bila dia membebaskan ataupun menerima charge daripada atom yang lain. Itu tajuk lain lah. Tapi dalam fizik kita tak belajar lah. Cuma bagus soalan tu untuk dia tahu. Okay, it's a very good questions to be highlight. Okay, then kita lihat pecutan. Okay, acceleration. Acceleration ini rate of change of velocity. Kadar perubahan halaju. Okay, halaju awal tolak halaju akhir bahagikan dengan masa. So kita dapatlah pecutan, acceleration, unit untuk pecutan daripada yang kita terbitkan daripada kuantiti asas yang berkenaan. So kita dapatlah unit untuk pecutan meter per saat per saat. Okay, meter per second squared. Okay. Ini lagi beberapa contoh kuantiti terbitan. Dari mana kita dapat gabungan daripada unit kuantiti asas sama pada melalui darab ataupun bahagi. Macam yang cikgu kata awal tadi. Okay, derived quantity is derived from combination of base unit. Either through multiplication or division. Okay. Okay. Okay, dan kita tengoklah okay, kita lengkapkan jadual di sini. Okay, itu cikgu Asmita. Yeah. Ada lagi tu apa beza hal laju dengan hal laju? Okay, hal laju dengan had laju. Okay, hal laju ni berapa laju kenderaan itu sedang bergerak. Contoh kamu bawa kereta 80, kamu tengok pada speedometer tu, dia tunjuk 100. Maknanya pada masa tu kamu bawa dengan kelajuan 100 km per jam. Okay, had laju ni contoh di Malaysia, kalau kamu bawa kereta di lebuh raya, berapa had laju? Berapa limit had yang boleh kamu bawa? Berapa? 110 meter. Kalau di Malaysia lah untuk kenderaan biasa. Had limit. Maknanya kalau kamu bawa lebih daripada had limit, itu adalah satu kesalahan. Hal laju, berapa laju kenderaan itu sedang bergerak, kamu boleh ukur pada speedometer. Ini pun salah satu alat pengukuran. Kita panggil speedometer. How fast the car is moving at that moment. Hal laju velocity. Kita ukur dia sesaran, mean berapa jauh dia bergerak, berapa meter, berapa kilometer, bahagikan dengan masa. Berapa lama dia bergerak from one point to another. Okay, Adam Haris. Adakah cikgu menjawab soalan anda? So kita teruskan Tekanan. Okay, macam mana kita dapat tekanan? Tekanan adalah daya bahagi, daya yang bertindak ke atas satu unit permukaan. Okay. Pressure is a force acting on a unit of surface area. Itu maksud pressure. So F ini tadi kita lihat daripada atas. Okay, ini F, ML divide by T squared dan area adalah L squared. So bila kita gabungkan inilah unit dia. Kilogram ini daripada M di atas ni dan M ini di bawah. Saat pun ada di bawah. Okay, so senang saja kita terbitkan unit daripada apakah kuantiti fizik yang terlibat. Okay. Okay, dan kita lihat lagi tenaga atau kerja, energy. Okay,
energi ini, berapa banyak daya yang kamu gunakan dan berapakah sasaran yang dihasilkan. Okay, so untuk work, ini adalah unit dia, tetapi selalunya kita tulis dalam bentuk joule. Okay, tenaga ataupun kerja ini kita ukur dalam unit joule. Kebiasaannya unit dia, unit yang khas. Begitu juga tekanan, pascal. Okay, daya, newton, force. Okay, kita ukur dalam unit newton. Dan bawah ni seperti tadi, charge. Okay, arus darab dengan masa, current multiply by time, so will give you ampere second or coulomb, the specific unit for charge. Betul kata Cikgu Yani, masa sangat mencemburui eh. So Cikgu pergi, okay, kita sudah pergi kepada bahagian yang panjang dan sedikit saja lagi Cikgu nak habiskan. Okay, so tadi Cikgu harap anda sudah faham apa maksud kuantiti asas, apa maksud kuantiti terbitan dan apa contoh untuk setiap, dan pastikan kamu boleh menulis kedua-dua kuantiti ini dalam SI unit yang betul. Ini adalah asas fizik. Okay, kena kenal kuantiti apa unit yang terlibat. Okay, kita pergi pula 1.1.4. Skala kuantiti, scalar quantity and vector quantity. Kuantiti skala dan kuantiti vector. Okay, apa pula skala dan vector ni? Okay, nak faham skala dan vector, okay, cuba tengok dua contoh cikgu beri di sini. The first situation, a lorry travel at 90 km per hour at distance of 90 km. Okay, sebuah lorry, sebenarnya di bawah ni 250 yang cikgu lupa nak tukar. Okay, sebuah lorry bergerak pada 90 km per jam sejauh 250 km. So magnitude yang betul, kamu tengok magnitude yang dalam bahasa Melayu. Okay, magnitude yang dalam bahasa Inggeris tu ada sedikit cikgu lupa nak buat editing di sana. Okay, so situasi yang kedua, kita ada lori juga bergerak dari Ipoh. Ha, sekarang dia bagi tahu lori ni bergerak dari Ipoh ke Seremban pada laju dia sama 90 km per jam juga sejauh 250 km. So di bawah tu tolong betulkanlah distance of 250 km sepatutnya lah. Okay, so apa beza kedua-dua situasi ini? Apa yang kamu dapat bezakan? What can you differentiate from these two situation given? Sebenarnya daripada sini kita dapat keluarkan apa maksud kuantiti skala, apa maksud kuantiti vector. From these two given situation, it can give you an idea what is scalar and what is vector quantity. Bagus, Chong Kuan, very good. Scalar only got magnitude. Vector got both magnitude and direction. Okay, very well. Sangat betul. Bagus. Okay, so cikgu letakkan di bawah ni. For situation number one, it has magnitude. Magnitude dia 90. Okay, 90 kilometer per hour. 250 kilometer. Ini kita panggil magnitude, nilai. Kita telah belajar di awal tadi. Tapi dia tidak menunjukkan arah. Dia tak bagi tahu lori tu bergerak ke mana. Utara ke selatan, timur, barat. Dia tak bagi tahu. So dia ada, it has magnitude but no direction. Ada magnitude, tiada arah. Situasi yang kedua, okay, yang warna biru itu adalah magnitude. 90 km per hour, 250 km. Dan yang hijau itu dari Ipoh ke Seremban. Itu adalah arah dia. So it has both magnitude and direction. Okay. So from here, apa yang kita boleh katakan, kuantiti skala adalah kuantiti fizik yang mempunyai magnitude sahaja. Okay, a physical quantity that has magnitude only but no direction. Kamu boleh tambahlah di sana, ada magnitude tapi tiada arah. Arah dia tidak dinyatakan. While for vector quantity, it's a physical quantity that have both magnitude and direction. Kuantiti fizik yang ada kedua-dua magnitude dan arah. Okay, so kita dapat bezakan scalar quantity and vector quantity. Okay, ini contoh. Okay, contoh scalar quantity dan contoh vector quantity. Sebelah kiri itu adalah
kuantiti skala. Semua ni dia tidak menunjukkan arah-arah yang tertentu. Hanya ada nilai saja, magnitude. Okay, manakala di sebelah kanan itu kuantiti vektor, dia melibatkan magnitude dan arah force, daya. Kita ada banyak arah daya, daya bertindak daripada, boleh bertindak daripada pelbagai arah. Hal laju, velocity, momentum, okay, pecutan, acceleration, sesaran, displacement, berat, weight. Dan sebenarnya ada banyak lagi, okay, yang anda boleh buat bacaan tambahan daripada mana-mana sumber. Ini adalah contoh yang cikgu berikan supaya anda dapat bezakan apa contoh quantity scalar, apa contoh quantity vector. Okay? Okay, Cik Asmita. Okay, sekarang dah pukul 3. Habis dah. Ha. Boleh sampai di akhir apa? Okay, okay. So, itu saja yang cikgu nak kongsikan pada petang ini. So, cikgu harap pelajar dapat faham, dapat tangkap apa yang cikgu sampaikan tadi. Hari ini kita bincang tentang kuantiti fizik, iaitu kuantiti asas dan kuantiti terbitan. Begitu juga kuantiti skala dan kuantiti vektor. Today we are discussing about base and derived quantity. And second, we discuss about scalar and vector. Okay, sebenarnya cikgu ada sediakan quizzes tapi bukan secara live. Jadi mungkin Cikgu Rohana boleh kongsikan link kuis untuk kamu cuba selepas ini. Kamu boleh cuba jawab kuis tersebut. Apa yang Cikgu bincang tadi, kalau kamu faham, saya yakin kamu boleh jawab soalan kuis itu dengan betul 10 soalan saja. Okay, Cikgu Wan Rohana bolehlah kongsikan link kuis so pelajar kita boleh cuba nanti. Okay, Cikgu nak kongsikan di sini. Okay, pencarian ikon EDD Junior bermula daripada hari ini, 24 Januari. Cikgu yakin tarikh ini adalah tarikh yang ditunggu-tunggu oleh pengikut setia kelas-kelas tuition percuma di Akademi YouTuber. Okay. Jadi bermula 24, anda boleh dapatkan link soalan ujian minggu yang pertama ini. Okay. Ini adalah minggu yang pertama, bermula 24 sehinggalah hujung minggu hadapan. Okay, kamu nak dapatkan soalan dia di mana? Daripada portal www.academyyoutuber. Tapi bukan sekarang sebab sekarang ini kita tengah susun link-link. Ada beberapa subjek lagi yang belum ada link dia di sana. So mungkin bermula esok, okay, anda boleh klik pada link soalan ujian. Ujian dia dalam bentuk Google Form. Tapi dengan syarat anda mestilah mendaftarkan diri sebagai calon ikon EDD Junior dulu di sini. Tengok link yang di bawah ni. Okay. Mungkin Cikgu Rohana boleh kongsikan kepada pelajar kita yang masih belum mendaftar sebagai calon ikon EDD Junior Fizik. Pendaftaran kita masih buka lagi, so masih ada peluang untuk anda yang berminat untuk menjadi ikon EDD Junior bagi subjek fizik. Okay. Daftar, dapatkan ID, kerana bila anda jawab soalan, kamu kena masukkan ID EDD Junior kamu. Okay, itu So tolong please take note, those who are interested to become the icon EDD Junior, especially for physics. So you must follow every physics classes that we conducted every Sunday. So you ada peluang untuk menjadi icon EDD Junior. Okay, dan seterusnya, insyaAllah pada minggu hadapan kita akan sambung pembelajaran asas fizik, elementary physics with the second lesson, scientific investigation. Okay, kita sambung minggu hadapan, waktu yang sama, hari yang sama, setiap Ahad 2 petang dengan tajuk penyiasatan saintifik. Okay, dan untuk calon-calon SPM, kita akan teruskan insyaAllah kelas-kelas ulang kaji cikgu aturkan pada sebelah malam. Jadi anda semak saja jadual di portal nanti bila pula kelas cikgu akan adakan. Okay, insyaAllah kita ada dua slot. Satu untuk slot ulang kaji SPM dan slot tetap pada hari Ahad untuk fizik tingkatan 4 dan tingkatan
5. So buat masa ni cikgu mula dengan tingkatan 4 dahulu. Bila cikgu Yani dan cikgu Kok bersedia nanti kita akan jalankan juga fizik untuk tingkatan 5. Okey, untuk 2021. Jadi rasanya panjang dah cikgu berceloteh di sini. Okey, so cikgu rasa itu saja yang ingin cikgu kongsikan pada hari ini. Jangan lupa ikuti semua kelas-kelas yang ada di Akademi YouTuber. Petang ni kita ada untuk pelajar SPM pukul 5 nanti. Kita ada kelas SPM Bahasa Melayu. Dan malam nanti gerak gempur sejarah bersama cikgu CM Kaizen. Kalau cikgu tak silap pukul 8 malam kot nanti untuk slot sejarah. So jangan lepaskan peluang beberapa hari saja yang tinggal ni untuk pelajar-pelajar SPM. Gunakanlah masa yang ada sebaiknya. Jadi cikgu rasa itu saja untuk minggu ini. Kita jumpa lagi pada minggu hadapan. Cikgu ingin memohon maaf atas apa-apa kekurangan semasa cikgu menyampaikan kelas pada hari ini. Dan cikgu serahkan kembali kepada moderator kita, Cikgu Zainita. Silakan Cikgu Zainita. Baik, terima kasih kepada Cikgu Hasnita atas kesudian beliau berkongsi ilmu pada hari ini. Semoga dengan perkongsian ilmu beliau tadi dapat memberi impak yang besar buat kita semua. Baik, murid-murid yang Cikgu kasihi, semua link telah dimasukkan di dalam ruangan sembang ataupun ruangan chat. Jadi Cikgu harap kamu semua dapat mengisi link-link yang diberikan tadi, terutama link si Jane. Ya, jadi cikgu harap kamu dapat menggunakan email EDD. Baik, jadi untuk tidak meninggalkan masa, cikgu jemput cikgu Asnita untuk memberi sepatah dua kata. Ada lagi tak nak sampaikan kepada murid-murid kita? Sedikit saja. Okey, walaupun apa juga situasi yang kita hadapi, okey, PDPR dari rumah, itu bukanlah halangan, bukanlah alasan. Jangan mencipta alasan anda tidak ada itu, anda tidak ada ini, tetapi ambillah peluang. Okay? Ambil peluang daripada sedikit kesusahan yang kita hadapi pada sekarang ini untuk anda mencipta peluang dan kejayaan yang lebih baik pada masa akan datang. Manfaatkan masa sebaiknya dan yang penting jaga kesihatan anda. Itu saja pesanan daripada cikgu. Okey. Baik, Cikgu Yani pula ada pesanan yang nak disampaikan? Tahniah kepada semua pelajar yang mengikuti kelas kita hari ini. Semoga bermanfaat dan selamat mengulang kaji bagi tingkatan 5 terutamanya untuk menduduki SPM tahun 2021. Baik, murid-murid semua, cikgu harap di situ ada dimasukkan juga kod akses untuk link sijil iaitu kelas IUDD, ya. Hashtag kelas IUDD ditulis semuanya dalam huruf besar. Baik, cikgu Wan Rohana, ada pesanan yang nak disampaikan kepada murid-murid kita? Dipersilakan. Okey, cikgu ucapkan good luck kepada semua anak-anak pelajar yang ingin menduduki peperiksaan SPM. Jangan lupa ulang kaji fizik dan juga subjek-subjek yang lain. Okey, terima kasih. Baik, sebelum kita berpisah, cikgu harap kamu semua dapat layari pautan www.academyyoutuber.com untuk mengetahui jadual kelas tuition percuma anjuran Akademi YouTuber Guru Malaysia. Baik, jangan lupa juga subscribe di channel Cikgu Hasnita, Cikgu Wan Rohana, Cikgu Yani dan Cikgu Zainita kerana ada banyak ilmu yang dapat memberi manfaat kepada kamu semua. Cikgu berharap kamu semua dapat ajak kawan-kawan yang lain untuk sertai kelas tuition percuma IU ini. Ya, jangan lepaskan peluang keemasan ini. Bermula percuma, selamanya percuma. Baik membentang langit di awan biru, duduk sendiri di atas papan. Dengarlah nasihat guru supaya selamat di hari kemudian. Terima kasih daripada kami semua. Sekian adanya. Selamat maju jaya. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat sejahtera. Tuition online percuma. Tuition online percuma. Layari www.academyyoutuber bagi mengikuti tuition online secara percuma. Prasekolah, sekolah rendah, sekolah menengah, semua.
ada di Akademi YouTuber. Rujuk jadual di laman sesawang www.academyyoutuber.com. Semoga masa terluang anak-anak anda diisi dengan sebaiknya. Tuition online percuma, mestilah Akademi YouTuber. Dibawakan kepada anda oleh